Hasan, Nabi kata, "Fakirillahu khairan." Siapa yang Allah nak bagi seseorang itu ada kebaikan. "Man yuridillahu bihi khairan." Siapa yang Allah nak bagi seseorang itu ada kebaikan. Nak bagi benda baik dalam seseorang itu, kata Nabi, "Yusifhu." Maka Allah akan bagi musibah atau ujian dulu kat dia. Jadi bila kita dengar, kita akan rasa ada ujian sikit hari ini. Mungkin tak boleh potong memang anak ujian setiap hari. Tak boleh nak bagi kemewahan ke anak-anak macam orang lain. Macam-macam lah kalau nak cerita pasal ujian. Tapi kita kena pandang bahawa sebabkan ada ujian ini, nanti ada benda bagus, benda yang baik Allah nak bagi dalam hidup kita. Pegang yang tu, tuan-tuan kena yakin. Sebab itu bila kita pegang yang ni, ajak pada anak-anak kita yang ni, kita akan jadi yakin dan tenang. Kenapa nak takut? Allah yang bagi rezeki dan Allah boleh tarik. Sebab itu orang yang senang jangan sombong dengan orang yang susah. Orang yang susah jangan putus asa dengan Tuhan. Allah Maha Kaya.